Buat seketika, suasana menjadi bungkam sekali. Semuanya membisu, malah desiran angin dan kicau burung bagaikan terhenti. Perhatian tertumpu kepada Datuk yang bakal mengeluarkan arahan selanjutnya. Kita melangkah sekarang, jangan peduli apa yang berlaku semasa dalam perjalanan nanti. Itu arahan dari Pak Habib, bukannya dari Datuk yang diharapkan. Semua yang berada di situ anggukkan kepala. Tanda setuju. Kita melangkah sekarang, tambah Pak Habib. Semuanya aku, tiada seorang pun yang membantah. Tidak sampai 50 kali melangkah, secara mengejut Syafi'i rebah di bumi. Bergolek-golek menahan rasa sakit. Mulutnya berbuih dan terus kaku. Semua jadi kelam kabut. Usah risau, dia cuma pitam, tenang ibunya bersuara. Pak Habib dan Datuk segera bertindak membantu memulihkan Syafi'i. Tetapi, ibunya menghalang keras. Kenapa? Tanya Datuk keheranan. Perkara biasa, jawab ibunya. Biasa, Pak Habib membeliakkan biji mata. Ya, angguk ibunya, perkara ini tidak berpanjangan. Sekejap lagi dia pulih. Cakap ibunya memang benar. Tidak lama berselang, keadaan Syafi'i pulih seperti sedia kala. Boleh duduk dan berdiri tetapi tidak boleh melangkah kerana masih belum mampu mengimbangi tubuhnya. Selalukah dia pitam macam ini? Soal Pak Habib. Selalu, ini penyakit semula jadi. Kalau dia tidak pitam atau berbuih mulut, kesihatan dirinya tidak baik. Dalam setahun sekurang-kurangnya sekali dia pitam dan berbuih mulut. Sekarang dia cukup sihat. Lanjut Ibu Syafi'i. Bila dia pitam, artinya dia cukup sihat. Ayah Syafi'i menguatkan lagi pengakuan isterinya. Inilah keistimewaan anak kami, ibunya menambah dengan nada yang membayangkan kebanggaan. Datuk dan Pak Habib kerutkan dahi. Mereka berdepan dengan dunia yang sungguh pelik. Orang sihat dianggap sakit dan orang sakit yang selalu pitam, berbuih mulut dikira cukup sihat. Saya dan Tajuddin saling bertukar pandangan penuh keheranan. Anak kamu berdua bukannya istimewa, kata Datuk terus terang. Pasangan suami isteri itu jegilkan biji mata ke arah Datuk dan Pak Habib. Kalau bukan istimewa, apa dia? Sanggah Ibu Syafi'i. Anak kamu menghidap penyakit ganjil, ada masanya hilang ingatan, sahut Datuk. Mustahil, serentak pasangan suami isteri menjawab sambil termenung lalu menatap wajah Syafi'i. Kami dah jumpa dukun, pawang bermuah, semuanya mengatakan anak kami ini bertuah, boleh bawa kesenangan pada kami. Itulah sebabnya, kami hantar dia belajar. Lagipun dia pitam dan berbuih mulut, semasa di kampung, bila di luar kampung, dia tidak muntah dan pitam. Si ayah memberikan penjelasan. Menyedari perasaan pasangan suami isteri itu tersinggung, Pak Habib segera meminta maaf. Datuk cuba menenangkan keadaan yang agak tegang dengan membawa kisah Abu Nawas berkokok macam ayam jantan di tepi kolam. Semua yang di situ ketawa terkikih. Syafi'i juga turut ketawa besar. Perjalanan yang terganggu seketika diteruskan kembali. Sudah dekat, tengok di depan itu, ada kawasan kampung. Di situ rumah kami, kata Syafi'i. Memang benar. Di depan mata terbentang kawasan yang menghijau. Pepohon kelapa dan pinang tegak damai. Daunnya melintut liuk, seolah-olah mengalu-alukan kedatangan kami. Sebentar lagi, kita semua sampai, tambah Syafi'i keriangan. Ayah dan ibunya tersenyum. 20 minit kemudian, kami pun sampai di halaman rumah orang tua Syafi'i. Sebuah rumah berbumbung limas yang sederhana. Berdindingkan papan berdiri. Ada ukiran di pintu dan tingkap. Papan penahan tempias hujan di hujung atap juga diukir dengan awan larat yang sungguh menarik. Kawasan sekitar bersih sekali. Di sudut rumah, kiri dan kanan ada pohon mangga dan langsat yang mula berbunga. Suasana demikian mengimbau ingatan saya ke kampung halaman di tanah semenanjung. Assalamualaikum. Semua biji mata tertuju ke arah lelaki tua yang secara mendadak tersembul dari balik pokok renyik. Dan salam orang itu dijawab dengan lantang oleh Pak Habib. Dengan pantas orang tua berdiri di depan ayah dan Ibu Syafi'i. Menghalang langkah menuju ke kaki tangga. Semasa kamu berdua tak ada di rumah, macam-macam bunyi dalam rumah. Pinggan mangkuk, periuk berlaga sesama sendiri. Bila diintai tak ada apa-apa, lanjut orang tua berjanggut dan bertongkat itu. Tiada sebarang komen yang terhembur dari mulut ayah dan Ibu Syafi'i. Mereka sekadar berpandangan dengan 1000 tanda tanya.
Lelaki tua yang diamanahkan oleh pasangan suami isteri untuk melihat dan menjaga rumah segera menyerahkan kunci rumah. Syukur, kamu berdua dapat membawa anak kamu yang hilang balik ke rumah. Jaga baik-baik jangan sampai hilang kali kedua. Lelaki tua itu memberikan kursus pendek kepada kedua-dua orang tua Syafi'i. Lelaki tua itu segera melangkah mendekati Datuk dan Pak Habib. Sinar matanya membayangkan rasa ingin tahu yang amat terhadap Pak Habib, Datuk, Tajuddin dan saya. Siapa mereka? Anak matanya menatap batang tubuh kami. Dari atas ke bawah, dari bawah ke atas yang dilakukannya berulang kali. Seolah-olah kami dari angkasa lepas. Manusia berempat ini yang menangkap dan menyuruh anak kamu, tanya lelaki tua itu pada pasangan suami isteri. Wajah Ibu Syafi'i nampak resah. Tidak, pantas saya, Syafi'i bersuara. Mereka menyelamatkan saya, Syafi'i bersuara lantang. Orang tua itu anggukkan kepala. Kali ini dia menatap wajah kami dengan senyum. Kemudian dia kembali merenung muka ayah Syafi'i. Tadi aku terdengar suara orang bercakap dalam rumah. Aku cuba mengintai dari luar. Tiba-tiba aku terasa macam ada orang memerhatikan aku dari belakang. Bila aku nak toleh, pangkal tengkuk aku dipukul, tak tahu siapa memukulnya. Kamu berhati-hati sikit. Orang yang kamu bawa ni, kena jaga-jaga. Takut musang berbulu ayam. Lelaki tua itu meninggalkan pesan, sebelum angkat kaki meninggalkan kedua-dua orang tua Syafi'i dan kami. Lupakan cakap orang itu, ujar ayah Syafi'i pada Datuk dan Pak Habib. Dia meneruskan langkah menuju ke kaki tangga. Ayah Syafi'i segera membuka kunci dan pintu rumah. Sebelum menjemput kami semua ke dalam rumahnya, dia menyuruh isterinya masuk dulu, memeriksa keadaan dalam rumah. Siapa orang tadi? Pendek Datuk bertanya. Dia jiran kami, jawab ayah Syafi'i. Pertanyaan selanjutnya tidak diteruskan oleh Datuk. Tak ada apa yang tak kena. Semuanya macam biasa, kata Ibu Syafi'i dari muka pintu. Kami pun dijemput masuk ke rumah. Sebagai tetamu, kami dijamu kopi panas dan pisang nangka goreng yang sungguh menyelerakan. Bermalam saja di sini, tahan Ibu Syafi'i. Sebab saja selesai solat asar dan bersiap sedia untuk pulang ke rumah Pak Habib. Satu permintaan yang agak sulit untuk dijawab oleh Pak Habib atau Datuk. Bila menyedari tidak ada tindak balas yang positif dari Pak Habib atau Datuk, Ibu Syafi'i mengajukan pertanyaan yang sama khusus untuk Pak Habib. Pak Habib tidak memberikan jawapan muktamad. Kehampaan terpeta di wajah ayah dan Ibu Syafi'i. Saya rasa semacam, begitu juga dengan Tajuddin, tetapi Syafi'i bersahaja sekali. Sebenarnya, saya mengharapkan bantuan awak berdua. Masalah anak saya belum selesai lagi. Saya berhajat nak mengadakan sembahyang hajat malam ni. Tengah hari esok lepas sembahyang Zuhur, saya nak adakan kenduri kesyukuran. Secara terbuka ayah Syafi'i meluahkan rancangannya. Pak Habib garu pipi kiri dengan jari manis 2-3 kali. Sementara itu Datuk merenung keluar, melihat dedaun yang disentuh angin. Tapi, macam ada sesuatu yang menghalang Datuk dari meneruskan kata-kata. Saya kedutkan dahi dan melepaskan nafas. Rasanya macam ada sesuatu yang tidak kena. Syafi'i yang tadi saat setia di sisi ayahnya berdepan dengan Datuk dan Pak Habib segera bangun menuju ke dapur. Syafi'i keluar dari ruang dapur dan duduk semula di sisi ayahnya, tetapi Datuk masih belum menyambung kembali kata-kata yang terhenti. Suasana di luar terasa tenang. Beburung melompat dari dahan ke dahan, bagaikan gembira dengan sinar matahari petang yang kian meredup. Usah bertapi lagi, saya memang memerlukan ikhtiar awak berdua. Tidur semalam saja di rumah ini, esok saya suruh anak buah saya menghantar awak balik ke rumah. Tanpa disangka-sangka Ibu Syafi'i muncul di ruang tamu dan terus melibatkan diri dalam dialog singkat. Ayah Syafi'i setuju dengan apa yang dituturkan oleh isterinya. Alang-alang membantu, biarlah sampai selesai, sambut Syafi'i sambil merenung muka Pak Habib dengan tepat sekali. Ibunya masuk ke ruang dapur semula. Ayahnya sandarkan badan ke dinding. Entah macam mana saya terasa hati. Dalam dialog antara ayah dan Ibu Syafi'i dengan Datuk dan Pak Habib, nama saya, Tajuddin, tidak disebut langsung. Kalau kami berdua tidak diperlukan, artinya kami harus pulang ke rumah Pak Habib. Ini satu penyeksaan, fikir saya sendirian. Suasana di ruang tamu terasa bungkam sekali. Tiada siapa yang bersuara,
Semuanya termanggu macam memikirkan sesuatu. Suasana bungkam itu dikejutkan dengan suara jeritan seorang wanita awal 30-an. Semua yang ada di ruang tamu segera berdiri. "Pak dikejar ular tedung," kata seseorang di kaki tangga. "Bantu dia," kata ayah Syafi'i. Semua yang ada di ruang tamu turun ke halaman rumah. Wanita yang bernama Pak terus menjerit, berlari bagaikan tidak cukup tanah. Seluruh kampung jadi gempar. Penduduk keluar ke tanah lapang. Tiada seorang pun yang berusaha menahan Pak dari lari dan menjerit. "Selamatkan keadaan," bisik Pak Habib ke telinga Datuk. "Baik," jawab Datuk. Datuk segera minta bantuan ayah Syafi'i agar menghalang Pak berlari ke arah utara menuju hutan kecil. Ketika Datuk mahu melangkah ke depan lagi memintas larian Pak, seekor ular tedung muncul. Semua yang ada di situ menjerit cemas.